Nasional 5. Baiklah saudara seperti biasa Nasional 5 diteruskan dengan laporan langsung negeri negeri. Terlebih dahulu kita akan ke Sarawak bersama dengan Damia Cassandra Manja. Silakan Damia. Cuma kasih taufik di angkasa puri. Sambutan hari kebangsaan peringkat negeri Sarawak yang akan diadakan di Bandar Limbang diharapkan akan menjadi satu detik dan memori terindah bukan saja dalam kalangan penduduk dari bahagian tersebut tetapi juga pengunjung luar. Menyatakan harapan tersebut, Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar Dua, Datuk Amar Rawan Tengah Ali Hassan, mahu sambutan di Bandar Limbang menjadi sambutan paling meriah dan akan dikenang sampai bila-bila. Justru beliau berharap peserta yang mengambil bahagian dalam acara perbarisan dan persembahan akan mempamerkan komitmen dan kerjasama terbaik bagi menjayakan majlis itu nanti. Beliau menyatakan demikian sewaktu menyaksikan raptai penuh sambutan Hari Kebangsaan 2015 di Kompleks Sukan Limbang. Terdahulu, beliau melepaskan peserta larian merdeka yang disertai oleh lebih seribu orang di tataran Jubli Emas dengan jarak 3 km mengelilingi Bandar Limbang. Sementara itu, Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Dato' Misnu Taha melahirkan rasa puas hati atas segala persiapan selain menegaskan bahawa semangat ketaatan dan kecintaan rakyat kepada negara telah terbukti mengatasi segalanya walaupun Limbang diberi amanah untuk menjadi tuan rumah buat pertama kalinya. Sejumlah 67 kontijen mengambil bahagian dalam raptai penuh perbarisan sambutan Hari Kebangsaan itu yang terdiri daripada badan kerajaan, badan bukan kerajaan, persatuan parti politik dan pelajar sekolah. Semangat perpaduan dan hidup bersama dalam suasana harmoni yang dinikmati oleh rakyat Malaysia sejak kemerdekaan perlu dipertahan. Bekas anggota Iban Trackers Awang Rawing berkata, jika ianya tidak dipertahankan, rakyat akan berpecah belah dan ia boleh membawa kepada kehancuran negara. Ini yang telah mengecapi kemerdekaan sejak 50 tahun 58 tahun lalu. buruk mana makitai kerja sama makitai sebab nji kita nak sama jadi kita yang nak berpadu punya kalau Melayu pecah. Nak ada guna ke kita Tambah beliau bersempena Hari Kebangsaan 2015, pengorbanan pejuang-pejuang terdahulu yang telah bergadai nyawa untuk mendapatkan kemerdekaan negara perlulah dihargai dan terus dihayati terutama oleh generasi akan datang bagi membentuk jati diri bangsa. Awang berkata demikian kepada pemberita di Kuching ketika ditemui semasa lawatan Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia PVATM Cawangan Sarawak ke atas beliau yang dimasukkan ke Hospital Umum Sarawak sejak Isnin lepas akibat komplikasi usus perut. Rombongan diketuai oleh penasihat PVATM Sarawak Major Besara Peter Runin yang turut menyampaikan sumbangan wang tunai. Awang, 86 tahun, anak keleharan Sri Aman merupakan satu-satunya rakyat Malaysia yang menerima pingat keberanian tertinggi kerajaan Britain iaitu George Cross atas penghargaan beliau yang pernah berkhidmat secara langsung atau tidak langsung dengan kerajaan Britain sejak Perang Dunia Kedua. Di Malaysia, George Cross setaraf dengan pingat Panglima Gagah Berani. Beliau pada awal perjuangannya datang ke Tanah Melayu sebagai Iban Trekker sekitar Disember 1950 sebelum diserap masuk ke dalam Regiment Hutan Worcestershire and Sherwood yang berpengkalan di Keluang. Awang dijadual berangkat ke London pada 20 September depan bagi majlis perjumpaan semula betilian pertama Regiment Hutan Worcestershire and Sherwood serta berpeluang menghadap Ratu Elizabeth. Transformasi pembangunan dan keharmonian yang dikecapi sekarang seharusnya menjadi tanda peringatan bagi rakyat untuk menghargai dan memanfaatkan dengan sebaik-baiknya usaha kerajaan dalam menyampaikan khidmat kepada rakyat ke arah kehidupan yang lebih baik dan maju. Ahli Dewan Undangan Negeri Lamir Ripin Lamat, berkata sebagai masyarakat yang bertanggungjawab, rakyat terutamanya di luar bandar diingatkan supaya bekerjasama dengan kerajaan bagi mempercepatkan proses transformasi pembangunan luar bandar. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian program ambang Merdeka di Rumah Sating Sungai Medang, Bakong dekat Miri malam tadi. Pada majlis tersebut, beliau turut meluluskan projek tempat bertamu namun tapak yang sesuai akan dikenal pasti untuk keperluan berkenaan. Rumah Sating dan Rumah Itap di Bakong merupakan projek pembinaan rumah panjang melalui program projek bantuan rumah PBR masing-masing mempunyai 20 pintu. Rumah panjang yang dibina pada 2011 itu telah didiami oleh penduduk rumah satir hampir 2 tahun. Pelbagai kemudahan akan dinikmati oleh penduduk kedua-dua rumah panjang berkenaan tidak lama lagi seperti bekalan air bersih dan projek naik taraf jalan. Persatuan Industri Perabot Sarawak SFIA telah mengambil pendekatan proaktif bagi mempromosi perabot keluaran negeri ini dengan menganjurkan Expo Perabot dan Rumah Sarawak SFHE 2015 dan menawarkan diskaun istimewa kepada pembeli. Menurut Menteri Pembangunan Perindustrian Dato Amar Awan Tengah Ali Hassan, industri perabot Sarawak perlu membentuk satu pasaran yang berdaya saing dengan melibatkan pembelian dan penawaran secara aktif. Oleh itu, para pengeluar perabot di Seru sentiasa mementingkan kuasa beli rakyat agar industri ini kekal mendatangkan keuntungan kepada ekonomi negeri ini termasuk mewujudkan pelanggan setia. Beliau berucap demikian pada Majlis Perasmian Sarawak Furniture and Home Expo SFHE 2015 di Kuching. Tek ucapan beliau dibacakan oleh Menteri Muda Pembangunan Perindustrian, Pelaburan dan Promosi Datuk Julahi Narawi. Sebanyak 180 gerai dari 44 buah syarikat dan agensi berkaitan menyertai Expo 4 hari ini yang berlangsung di pusat beli belah City One Mega Mall di Kuching. Dalam perkembangan lain, Datuk Amar Awang Tengah memberitahu bahawa kerajaan negeri memberi perhatian dalam pembangunan produk kayu kerana ianya memberi sumbangan yang lebih kepada perkembangan ekonomi negeri sekaligus menyediakan banyak peluang pekerjaan. Sehubungan itu, kerajaan negeri menyokong penuh cadangan SFIA dengan pelan perancangan untuk meningkatkan industri perabot di Sarawak sehingga tahun 2030 selain menyediakan kemudahan yang diperlukan serta menubuhkan gedung perdagangan bagi memastikan pengagihan bahan mentah berkualiti dan harga yang berpatutan ditawarkan kepada pengilang perabot. Seramai 150 pelajar dari maktab rendah Sains Mara MRSM Kuching, Betong dan Mukah mendapat biasiswa di bawah program Budi Petronas 2015. Program biasiswa tersebut antara lain bagi memberi motivasi dan peluang kepada pelajar dari golongan keluarga berpendapatan rendah untuk mengejar kejayaan dalam pendidikan. Majlis penyampaian anugerah program Budi Petronas itu disempurnakan oleh Menteri Kebajikan Wanita dan Pembangunan Keluarga Datuk Fatimah Abdullah di MRSM Kuching. Dalam ucapannya, beliau menyatakan semua pihak perlu berusaha bersama sama ada kerajaan dan sektor swasta dengan melabur dalam pendidikan ke arah melahirkan pekerja berkemahiran. Pada masa yang sama jelasnya ia juga penting untuk mengurangkan kadar kemiskinan di Sarawak khususnya penduduk dari luar bandar dan di pedalaman menerusi kejayaan dalam pendidikan. Sementara itu menurut pengurus besar bahagian operasi LNG Petronas Bita Ata yang mewakili organisasi tersebut memberitahu program itu sejajar dengan matlamat membangun modal insan negara dan akan diteruskan pada masa akan datang. Baik saudara-saudara, ini dahulu sumbangan berita dari Stra untuk Lintas Langsung Nasional 5 petang ini dan seterusnya kita bersama Adrian di Kota Kinabalu.